Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Pada video kali ini, kita akan bercakap tentang satu keadaan mata yang berkait dengan penggunaan gadget, iaitu kita panggil sebagai Computer Vision Syndrome. Computer Vision Syndrome atau juga dikenali sebagai Digital Eye Strain adalah satu masalah mata dan juga penglihatan yang berpunca daripada penggunaan gadget seperti komputer, telefon bimbit ataupun tablet dalam tempoh yang sangat lama. Ia ramai individu yang mengalami ketidakselesaan mata dan juga masalah penglihatan apabila terdedah ataupun melihat kepada skrin digital dalam tempoh yang sangat lama. So, tahap ketidakselesaan ini bergantung kepada berapa lama individu itu terdedah kepada skrin digital. Antara simptom ataupun gejala yang dialami oleh mereka yang mempunyai Computer Vision Syndrome ataupun CVS ini ialah yang pertama, okay, mata dia cepat penat. Yang kedua, mengalami sakit kepala. Yang ketiga, penglihatan menjadi kabur. Yang keempat, mata menjadi kering ataupun terasa kering. Dan yang terakhir ialah sakit pada bahagian leher dan juga bahu. Bagaimana anda nak tahu sama ada anda mengalami CVS ataupun tidak? Okay, jadi CVS ni boleh didiagnos selepas melalui pemeriksaan mata secara detail. Okay, jadi yang pertama sekali ialah pemeriksaan power secara detail. Pemeriksaan power hanya menggunakan mesin yang melihat balon panas tu tidaklah mencukupi untuk mengetahui itu adalah power sebenar anda ataupun tidak. Jadi anda perlukan pemeriksaan power yang secara detail di mana optometris akan meletakkan beberapa kantar di hadapan mata anda untuk mengetahui power sebenar anda. Yang kedua ialah pemeriksaan kesihatan mata secara detail. Okay, jadi di mana optometris akan menggunakan slit lamp untuk melihat kesihatan hadapan mata termasuklah pada bahagian kornea, konjuntiva, kanta dan juga kualiti air mata anda. Sekiranya anda mengalami Computer Vision Syndrome, jadi antara langkah anda perlu buat ataupun anda perlu ambil bagi mengurangkan gejala CVS ini termasuklah, so yang pertama sekali ialah dengan memakai cermin mata ataupun contact lens dengan power yang tepat. Fungsi tambahan seperti anti gadget juga dapat membantu mata melihat pada skrin digital dengan lebih selesa. Yang kedua ialah dengan menjaga visual hygiene. So, disarankan kepada kita pengguna di skrin digital untuk mengamalkan 20-20-20 rule. Dalam 20-20-20 rule ini, setiap 20 minit anda meluangkan masa dengan gadget, anda disarankan untuk melihat objek sejauh 20 kaki selama 20 saat. Dengan pengamalan 20-20-20 rule ini, okay, mata anda akan mempunyai rehat yang cukup dan seterusnya akan mengurangkan mata penat disebabkan oleh skrin digital. Sekiranya anda ingin melakukan pemeriksaan sama ada nak tahu anda ada CVS atau tidak ataupun ingin melakukan pemeriksaan secara detail sama ada dari sudut power ataupun dari sudut kesihatan mata, bolehlah ke premis automobile berdekatan dengan anda. So, better vision, pay less.